11 tahun ke bawah uh, menggunakan media sosial uh, ini adalah kerana um, penggunaan media sosial adalah sangat luas dan kadang-kadang tidak terkawal Saya setuju uh, kerana uh, terlalu banyak kesan buruk uh, sosial media ke atas anak-anak bawah umur yang mereka ini masih belum boleh menilai dengan baik baik dan uh, buruk atau baik kesan itu Sebenarnya saya ada download apps yang uh, membantu saya untuk um, uh, untuk uh, maksud dia untuk memantau apa yang mereka uh, layari di telefon okey jadi untuk media sosial ni uh, asalnya saya akan blok. saya memang tak akan benarkan untuk anak saya yang berumur 16 tahun ke bawah Uh, untuk menggunakan uh, media uh, untuk menggunakan telefon untuk melayari media sosial uh, malah uh, ada beberapa permainan uh, game lah di telefon yang saya tak benarkan untuk mereka download. Uh, kalau cara saya nak memantau uh, kita sekarang ada macam parental punya setting benda tu pun benda yang bukan baru lah benda yang dah lama jadi saya akan memantau dalam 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 settings tu lah tapi kalau nak kata dalam social media tu mungkin Uh, contohnya macam Instagram ke saya kena follow lah uh, so saya dapat pantau resi macam tu Antara ibu bapa dan anak kedua-duanya harus menerima hukuman tersebut mungkin dari segi ibu bapa uh, ibu bapa sepatutnya lebih cakna dengan aktiviti anak-anak mereka seharian Okay, katakan kita ada 24 jam kan, mustahil ibu bapa tak ada 1 jam atau 2 jam sehari pun untuk, uh, untuk men bertanya kepada anak-anak apa yang mereka lakukan untuk uh, menyoal selidik anak-anak. Uh, saya berada di tengah-tengah. Uh, saya tidak tahu bagaimana kerajaan nak menghukum ibu bapa secara uh, terperinci. Tapi saya juga sebagai ibu bapa berasa tak berapa adil kerana anak-anak sekarang uh, uh, boleh saja buat uh, akaun tanpa pengetahuan ibu bapa itu sendiri. Itu dia uh, sedikit perkongsian daripada ibu bapa yang bimbang uh, tentang penggunaan media sosial. Dan uh, sesuai dengan topik kita hari ini, itu larangan media sosial bawah 16 tahun. Dan saya kongsikan sedikitlah di berita harian. Uh, di muka surat ke-7, trend kanak-kanak jadi pelaris di media sosial membimbangkan. Dan uh, katanya fenomena ini yang menggunakan kanak-kanak sebagai pelaris jualan dalam media sosial, sama ada sebagai pengulas produk atau pengaruh, sekaligus menimbulkan isu hak kebajikan dan juga keselamatan kanak-kanak. Terbabit. jadi mm -hmm. kalau kita ikutkan memang uh, banyak uh, banyak perkara yang harus difikirkan mm -hmm. satu adalah tentang arus uh, perdana sekarang ni di mana eh memang anak-anak dengan social media ni uh, sesuatu yang tidak boleh dipisahkan mm -hmm. tapi sejauh mana uh, sejauh mm -hmm. mana penggunaan jadi sebab tu Adim? Kita yep. bukan berdua tapi kita ada bersama dengan dua tetamu hebat hari ini. Betul. Uh, perkembangan pesat teknologi ini hmm. pastinya mendatangkan kesan-kesan uh, yang harus kita layani. Dari sudut ilmiahnya kita nak bawa dua individu <coughs> yang mempunyai latar belakang yang berbeza, yeah. yang pastinya ada dua buah pandangan yang berbeza untuk berkongsi bagaimana dengan larangan penggunaan social media, media sosial hmm. untuk kanak-kanak di bawah 16 tahun ini relevan untuk dilakukan pada tahun akan datang iaitu tahun 2026 dan juga ianya akan dilakukan secara berperingkat. Apa yang perlu kita fahami? Ibu bapa, dengarkan. Kita bersama dengan peguam kita, Hafiz Baharudin. Assalamualaikum. Terima kasih sejam lebih melayani trafik bersama dengan kami juga. Alhamdulillah, Profesor Dr. Muhammad Munsin Ahmad Zahari. Tidak asing lagi untuk berkongsi dengan kita, Pakar Perunding Kanan dan Jabatan Perubatan Psikologi dari Pusat Perubatan Universiti Melayu. Assalamualaikum Prof. Terima kasih banyak Prof. Okey, itu dia. Situasi ini disebabkan perkembangan pesat media sosial yang mempunyai kandungan-kandungan. Media sosial tak salah saya kira. Itu adalah satu teknologi yang harus kita santai. Satu ni kedatangannya akan berbeza-beza uh, setiap tahun saban tahun kita akan melayani teknologi yang Betul. baru dengan kedatangan AI dan sebagainya uh, banyak perkara positif yang dibawakan dalam industri tetapi kandungan yang ada yeah. mungkin boleh membentuk generasi yang kita khuatiri Betul. akan menyebabkan kekurangan dari sudut uh, terjejasnya mental mm. emosi mereka yeah. kita ambil kes-kes Prof yeah. yang berlaku kes buli mm. menjadikan Betul. seorang pelajar Begitu agresif Sehingga ya. boleh menikam Membunuh dan sebagainya Betul. Um, Prof Melihat ya. kepada Yang akan dilakukan ini Akta hmm. uh, Larangan <laughs> Penggunaan media sosial uh, Untuk Kanak-kanak okay. bawah belas tahun uh, Terima kasih eh, Kepada MSI Memberi ruang kepada saya hmm. Berkongsi Ilmu mm -hmm. Dan pengalaman Jadi pertama sekali saya, Muka mukadimah saya Kita akan terus hidup Dengan sosial media yeah. Dan kita tak dapat Dipisahkan dengan sosial media Itu ada hakikatnya jadi, uh, kaedah uh, pendekatan untuk apa ban mm. ataupun melarang penggunaan, bagi saya melarang ni maknanya tak boleh guna tak langsung. Boleh guna langsung. Lah. Uh -huh. Jadi, adakah realistik? Uh -huh. uh, saya lihat contoh lain, web. Lah. Uh -huh. yeah. Kita larang. Uh -huh. Banyak juga terdapat uh -huh. di kalangan penggunaan bawah umur. Uh -huh. uh, dan bahan-bahan terlarang lain juga uh -huh. ada juga uh -huh. di peringkat sekolah. Jadi, kalau sekadar pendekatan itu menggunakan melarang sahaja, saya bimbang akan menjadi satu resepi untuk menjadi keadaan yang lebih teruk. Sebab mm -hmm. kita kena uh, ada polisi yang menjurus keadaan yang re realistik. Mm -hmm. Bagi, seperti Pemuka Dimah saya kata tadi, memang sosial media kita akan hidup bersama. Jadi, saya rasa pendidikan memperkasakan individu yang menggunakan, terutama bawah umur, dan juga ibu bapa yang dengan akta buli anti buli ataupun RU yang baru buli <coughs> diluluskan semalam menunjukkan tanggungjawab tu di kepada ibu bapa dah hmm, yep. uh, jadi anak-anak sosial media ni uh, mungkin dia tak menggunakan akaun dia dia boleh menggunakan akaun ibu bapa sebab vape yang kena pergi kedai Kena order dan masih sebagainya. Dapat. Susah, masih boleh dapat. Boleh ini pula di rumah ada 3-4 gadget. Mm -hmm. Jadi adakah pendekatan ini realistik? Jadi kalau kita, saya takut nanti bila kata, oh kita dah ban, mm. kita dah larang. Kita berjaya. Sedangkan sebenarnya um, perkara yang tak baik mungkin berlaku under the carpet. Sebab mm. kita tak dedahkan hakikat yang kita, apa kita tak boleh denial. Mm -hmm. Kita kena berdepan dengan realiti. So itu realitinya. Dan juga anak-anak ni kalau kita tak dedah di peringkat awal, Tiba-tiba umur 16, katalah dia memang tak dapat, dedahkan langsung kan. Jadi umur 17 baru nak menggunakan hmm. sosial media. Kejutan itu budaya. Pun kejutan budaya dan risiko-risiko hmm. juga akan muncul. Jadi hmm. saya berpendapat dari segi uh, kesihatan mental pun, pendekatan uh, melarang sama sekali ni hmm. bukan pendekatan yang paling baik lah. Hmm. Sebab hakikatnya sosial media itulah kalau, ...tak mendapat guna akaun dia, dia akan guna ibu bapa dia punya akaun. Ada macam seribu satu cara untuk akses. Dan anak-anak ni pun kita tahu kan, anak-anak kita... ...walaupun bawah lima tahun pun dia punya bijak tu, luar biasa kan. Dan saya sangat tertarik bila bercakap tentang tanggungjawab ibu bapa. Betul, kita boleh buat larangan dan sebagainya. Tapi bagaimana dengan anak-anak yang begitu licik dan bijak... ...menggunakan akaun lain, guna akaun ibu bapa... ...dan nak tahu juga daripada segi undang-undang... ...macam Cik Hafiz sendiri, kalau contohnya... Larangan ini dilakukan dan uh, contohnya anak-anak ini membuat sesuatu yang di luar daripada apa yang boleh dilakukan oleh mm. undang-undang. Adakah ibu bapa boleh diambil tindakan? Mm -hmm. Bagaimana? Agak tak saya tak tahu agak lain di sini. Salah atau tak salah ibu bapa? Hmm. Ha, Okey, okay. eh, okay. benar-benar itu interesting sebab uh, fair honesty in my opinion mm. daripada kenyataan Wabi Fazil mm. dan juga MC MC. It was not clear. Okay. The vision is there. Okay. Kita kena larang social media ban kepada under 16. But why? Okay. But why? Okay. Bully case yang baru terjadi baru-baru ni tahun ni banyak okay. rampant cases yang berlaku berkaitan mm. dengan kanak-kanak. Mm -hmm. Tapi ada juga bully di kalangan higher education. Okay. Mm -hmm. So bully ni dia tak ada demografik yang tertentu. Kita dah kita dah I think okay. we already set on that. Kita dah ada that research menunjukkan bahawa bully ni dia goes beyond that. Mm. Maknanya banning social media ...dah dibuat oleh negara lain. Okay. Yeah. In my opinion, mekanisme yang telah dilakukan oleh Malaysia... ...telah dilakukan oleh negara abroad juga. Yeah. Which is very near. Which is Singapore is almost there. Yeah. Australia, Australia is there. Mm -hmm. But problem dekat situ, in my opinion... ...is that dari segi legalnya boleh you shift the burden... ...kepada ibu bapa. Uh -huh. Tapi it must be shown to the parliament... ...that inilah benda yang ibu bapa nak. Ha, itu hmm. yang missing part dia. Hmm. So I don't see that. I do, I do see ibu bapa yang terkesan dengan aktiviti bully ni yang perlukan pampasan kewangan. Hmm. Anak ha, dia psychologically hmm. impact, yeah. kena hmm. pergi hmm. doktor dan sebagainya. Itu orang nampak, hmm. there's a cry for that. Yep. Hmm. But I don't see a cry, oh kita kena put a harsher law hmm. to strict hmm. uh, untuk bendung budak-budak ni daripada melayari tools yang ada dalam internet. Hmm. Sebab games, eh hmm. social media sekarang. Betul. Uh, social media social media Ada juga macam konten Kreatif Yang memang ada social media hmm. Tersendiri yeah. So yeah. kalau social media tu Tak di define secara khusus pun Dia akan menjadi satu Persoalan undang-undang Yang ibu bapa Kalau terkena Menjadi mangsa Untuk bayar saman Bayar denda mm. Pergi mm. ke court mm. Dan lawan kes ni Barulah kita tahu Apa jawapan dia Yalah betul, betul. Dan saya kira untuk anak-anak yang besar dengan keadaan yang begitu, lebih kepada mereka ada traumatized, ya, trauma tais eh. Trauma tersendiri, dia orang childhood trauma, dia orang ada membesar dengan hmm. satu environment hmm. yang berpunca daripada mungkin keluargaan itu tidak hmm. memberikan uh, situasi yang baik kepada mereka, hmm. uh, jadi agresif, jadi sangat violence dan sebagainya. But I do like hmm. Singapore punya approach. Okay. Hmm. Okay, I do a lot, banyak cakap pasal negara jiran kita sebab dekat. Mm -hmm. Undang kita pun lebih kurang sama. Kita mm -hmm. ada anti-bullying law, orang buat ada. orang ada anti-social mm -hmm. harassment law, kita pun kita ada. pun ada. Mm -hmm. So, benda ni homo similar. Tapi Singapore take a different approach. Dia letakkan benda tu, tanggungjawab tu pada kementerian pendidikan. Ah, okay. Mm. Sekolah mm. kena pantau aktiviti sosial kanak-kanak. So, mm -hmm. maknanya kat sekolah tak boleh ada social media, tak boleh access phone, tak mm -hmm. boleh access laptop, tak mm -hmm. boleh access iPad. Mm -hmm. Dan, cikgu-cikgu diberikan taklah kuasa tapi dibenarkan untuk inquire mm. what do you do in social media mm, yeah. behind mm, schools mm, mm. so itu yang approach kita nak i rasa approach yang lebih baik adalah untuk berkawanlah mm, dengan budak-budak yeah, yeah, ni yeah, yeah. sebab so, ni licik we mm. were single okay. vpn <coughs> yang free <coughs> they can do countless <coughs> of things <coughs> so okay lah. just to share baru-baru ni recent development okey uh -huh. this one kid dia gunakan chat gpt eh, guys eh bukan not a coder bukannya professional okay. guna chat GBT. to hack ...jiran dia punya sistem. So to say that kids nowadays, di, bila dah, dah tak ada benda nak buat, they get very creative, dia mm -hmm. gunakan internet mm -hmm. sebagai dia punya senjata. Ooh. Bahaya. Mm -hmm. In my opinion lah. Wow, Kalau oh. kita nak bincangkan kes-kes yang berlaku ni memang menakutkan. Betul. Masing-masing mm -hmm. kena check BP lah lepas ni. Ya. Itu, ibu memang <laughs> menyeramkan dengan Aduh. situasi ni. Tapi itulah reality. We mm. It cannot be denial. Betul, uh, kita ya. kena terima betul. keadaan ini, kita bergerak pada arus yang ya, ia berlaku, berlaku pada zaman seterap. kita. Yeah. Okey, kita nak baca dan raikan nak komen daripada rakan-rakan kita di Facebook, yeah. Kan yeah. saya rasa. Jom sama-sama kita lihat. Zahid Pa'an kata, saya setuju juga dengan syarat itu tapi disebabkan semua media sosial penciptanya ialah orang luar negara, si pencipta ada kuasa tak nak ikut syarat hmm. itu. <coughs> saya rasa elok kerajaan cipta laman web uh, media sosial buatan Malaysia sendiri. Hmm. Okay. Saya rasa um. macam uh, idea tu bagus maksudnya untuk semua orang melayari uh, kiranya satu web yang sama mm -hmm. tapi kita tahu juga mm. apakah pendapat doktor eh? mm. sendiri. Sebab kalau ikutkan kita juga tak boleh nak hadkan Malaysia guna hmm. Produk ciptaan Malaysia saja, <tuh>. Aplikasi Malaysia saja. Jadi bahagian <tuh>. itu saya rasa agak sukar. Tapi mungkin <tuh>. ada pendapat yang berbeza Yalah. dari proses ini. Silakan. Yalah. Bukan senang nak buat satu apps yang famous. Seperti yang, yang kan? commercial set up. Yeah. Macam Facebook, Insta, TikTok. Yang nama-nama yang dominan yeah. lah kira kan. Mm -hmm. Jadi uh, saya rasa okey lah. Uh, lebih baik gunakan uh, platform yang dah ada cuma saya rasa uh, MC MC sekarang kan ada licensing untuk yang Sosial. Uh, yang mengawal uh. social media yeah. jadi uh, dia ada beberapa perangkat uh, kelakuan ataupun behavioral of ob, uh, obliged to the law dekat Malaysia ni among parents saya rasa kita depan polis kita ikutlah <laughs> di belakang tu gadget tu dah ada dekat rumah mm. saya dan kawalan <laughs> tu ...tak pastilah ke laut kot mungkin kan. Yeah, yeah. Jadi penguasaan macam Singapura... ...populasinya kecil. Yeah. Uh, dan negara juga geografi dia kecil. Uh, jadi di Malaysia ni mencabar kalau kita uh, ikut... ...ataupun uh, uh, adopt semata-mata dari situ. Jadi saya rasa... Um, setakat kefahaman saya kita lihatlah sekarang ni makin kerap juga mengikut atah kanak-kanak pun ibu bapa dipersalahkan dipertanggungjawabkan hmm. dari segi undang-undang ah -undang, hmm. kerana, hmm. kerana hmm. tingkah laku anak hmm. yeah, jadi bukan kerana penggunaan media sosial dia dalam very big context macam dekat because hmm. kecuaian is very different from allowing your son hmm. to be cuai so hmm. ha. okay. undang-undang so so saya rasa ada ibu bapa yang menangis santilah bila undang-undang ni ada kerana mungkin betul. ada majoriti yang akan jadi mangsa sebab anak-anak mungkin menggunakan media sosial untuk uh, berdiskusi dengan rakan-rakan hmm. uh, spektrum apa tu untuk socializing <coughs> yang <coughs> lebih besar hmm. global lagi sebenarnya betul. ada positif betul. ya jadi saya lebih tertarik kadang-kadang saya mulakan mukadimah dengan sosial media ataupun eh uh, alam maya ni banyak yang baik sebenarnya juga uh, cuma uh, uh, penggunaan tu tanpa kawalan Terutama remaja atau kanak-kanak yang di bawah umur ni hmm. kematangan tak ada dekat situ jadi macam-macam risiko bahaya macam ubat lah, ubat untuk orang dewasa yeah, yeah. tapi anak-anak ni gunakan makan lebih contohnya ada risiko yeah. juga walaupun dia sebagai ubat kira -kira ha. dia kira tiada timbang untuk so, apa rasional mereka lagi hai, pertimbangan rasional kematangan tu, tak tu kematangan. mungkin tak ada jadi kalau nak sebut pasal isu hmm. online antaranya Uh, apa ambang seksual yeah, berisiko yeah. Uh -huh. uh, kemudian pendedahan macam dalam surat khabar hari ini, <coughs> privacy ataupun identiti kanak-kanak memang yeah, nampak yeah. oh popular anak aku dan sebagainya <coughs> tetapi <coughs> anak tu sendiri jadi stres uh -huh. um, apa dia punya development dari segi psikologi dan emosi terlalu ke depan jadi hmm. highlight untuk orang ramai. <coughs> jadi berisiko juga. Jadi nampak short term macam happy tapi betul? dia menjadi scrutinize, dapat pula feedback negatif, yeah, dah lalu, jadi komen stress -komen stress lain. Kan? Hmm. Mereka hmm. tak bersedia sebenarnya And tapi they have to more prepare dia kan mental. Ya, yeah, ha, for more more lagi. lagi. kan? Ha, ha, so okay. banyaklah ha, macam th tu. Tapi I, I, always I give an awareness cakap. You do you know how how long <coughs> we took to get undi 18? Hmm. Mm. Mm -hmm. 10 tahun tau. Mm. Just untuk undi je and you're giving your child 13 tahun access to the world. Betul? Mhm. Mm. Mm Pikir. Pikirlah kan? yeah. macam mana sebenarnya mereka nak menanggung tu kan? Undi yeah. tu just standard X ya. Eh. Mm -hmm. And yeah. you're giving mm -hmm. a very complicated tool tau. internet mm. to your child. So, 18 baru boleh undi, tapi 18 dah sebelum 18 dah boleh pergi all these websites. Mm -hmm. having all this access. Yeah. Jam, mm -hmm. It's a bit wayward lah to me. Macam kelakar sedikit. Baik. Yep. Okay. okay. Kita juga ada mungkin dalam kalangan ibu bapa... ...yang berkongsi pendapat mereka... ...di uh, Facebook kami. Ya. Yeah. Haziq Raji. Undang-undang sudah ada. Mak ayah kena main peranan. Bukan hanya sekadar mengisi kekosongan masa lapang... ...akan tetapi media sosial... ...boleh menyebabkan ketagihan dan jenayah... ...apabila tidak ada pemantauan. Hmm. The key word kat situ adalah pemantauan kan? <laughs> dan yeah. masa lapang. Masa, masa lapang. lapang. Banyak yeah. sangat masa lapang. Betul. Sampai yeah. mungkin... Uh, lah kids tend to be macam sangat kreatif kan eh, sekarang eh I don't think so <laughs> I, I, I do uh, I do contest to that tapi okay. I don't know about macam Ya, yeah, <laughs> yeah, <laughs> yeah um, tapi, tapi macam isu tadi highlight juga yeah. macam ketagihan yang anxiety yeah. dan yeah. depression kemurungan lepas tu yang excessively gaming yeah, kemudian betul. saya takut juga ada yang terlebih terdedah uh, melampau ni dia akan menjadi macam attention deficit semua pun yeah. boleh yeah. jadi yeah. Betul, so betul. Uh, mungkin element of uh, orang kata macam autism behavior pun boleh mm. jadi sebab dia tak bersosial dah terlalu banyak habis masa gaming ataupun socializing online mm. sebab tu kita cakap mm. perkara ini masih lagi berada di sama-sama ibu bapa mm. tidak faham lagi kenapa uh, mm. perlu dan apakah relevannya mm. dengan larangan mm. penggunaan media sosial sebab tu kita nak faham sangat-sangat adakah ini sebenarnya yang kita perlukan untuk mendidik generasi mm. akan datang ataupun mm. apa we were uh, still not clear to me I, I mean, kalau saya boleh lah kan. Bagi saya, hmm. you tak boleh halang perkembangan. Hmm. Tapi apa yang you boleh beri, adalah intervention. So, hmm. macam saya cakap, kalau undi pun 18, kerajaan dah setkan benda tu 18 tahun. Kenapa tak boleh ada satu lagi undang-undang untuk kerajaan hmm. setkan, 16 tahun boleh social media. Hmm. For the big media. Hmm. Only fans, you know, YouTube, Facebook, tak kisahlah about the unknown social media. Hmm. But the known social media, that can get the crowd. Uh -uh. That they know they can monetize and whatever, doing... Uh -uh. Ila silly things, uh -uh. okay? Just banjir. To me, it is safer. Okay. Rather than to give the power to the parents, we mm. are working guys, uh -uh. and I work 12 hours a day. Uh -uh. I balik, mm. I need two hours for myself. I got 14 hours. Then lagi like tidur lagi apa uh -uh. lagi? So sometimes kita jangan jadi idealistik sangat. You uh -huh. have to be realistic. We don't have the time. Uh -huh. So kalau itulah benda yang uh -huh. mungkin kita tak sedar lagi. You have to look at the majority balik. We have a lot of B40s yeah. rather than T20s. Mm. Yang memang kena kerja 18 jam sehari. Mm. Tolong faham kat situ. tu je. Kalau okay, you letak accountability mm. to parents, orang-orang susah ni lah yang banyak akan kena. Sebab mm. banyak masalah datang daripada golongan ni. Daripada golongan mereka. Okay. Mm. Baik, jadi saya rasa dekat sini perbincangan ni semuanya sangat-sangat menarik. Yes. Yes. Kalau boleh saya nak panjangkan lagi 2 jam. <laughs> tapi malam kita dah masa. Uh, cukup masa. Tetapi memang uh, apa-apa saja perkongsian daripada Hafiz dan juga hmm. Prof sendiri. Uh, saya ter teringat sesuatu lah. Prevention is better than cure, yes, betul ya? Prevention. Jadi kalau kita ada peluang hmm. dan perkara ini mendorong ke arah kebaikan tentu je tak semua benda sempurna Bila, tapi ya. apa yang terbaik kita boleh buat jadi dengan ya, ya. akta apa penggunaan media sosial bawa 16 tahun untuk daya ya. adim secara peribadi Betul. saya rasa ada satu yang baiklah ya. untuk kehadapan anak anak kita ya akta Betul. dah ada tetapi penguasaan ya. itu menjadi persoalannya ya. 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 banyak Tanya sangat akta kita. dah ada dekat seluruh ya. dunia dekat Malaysia ya. ni <laughs> Tetapi adakah penguasaannya menjadi ya. dan mencapai objektif ya. itu yang harus sama-sama kita cari jawapan dia okey terima kasih banyak-banyak chairis -banyak. terima kasih banyak-banyak prof profesor doktor Muhammad Muhsin Ahmad Zahari dan juga yeah. Hafiz Baharudin bersama dengan kita perbualan yang cukup rancak dan yeah. bagaimana anda semua di rumah uh, setuju ataupun tidak boleh tinggalkan uh, titipan anda di komen kami kita nak rehat seketika berdedahkan keadaan kembali selepas ini